Okay geng, hari ni aku nak review satu model hot sekarang ni, iaitu Dragster 200. Dragster 200 ni dia base model dia daripada Panigale V4 tau. Yes, daripada Ducati. Okay, korang tengok kunci dia apa. Tuh, macam pisau ke. Jom kita start try tengok. Alright, ni daripada pandangan depan lah. Macam korang tengok, memang sangat-sangat cool. Ni tayar dia, rim dia single arm babe. Haa, lampu dia memang sama tu macam Panigale. Ni lampu belakang dia weh, sebiji siut. Haa, aku tengok rapat-rapat sikit. Yeah, dia pakai double head cam tau. So ni signal dia dekat bahagian tepi handlebar. Dia ranggi tu. Lepas tu model ni memang rangka semata-mata babe. Rangka dia dah macam Monster 797. Memang rangka. Dia tak ada main chassis tau. Semua bersambung-sambung antara satu sama lain. Berholo, kau boleh tengok sebelah sana. Lagi satu dia pakai braking sistem Brembo. Okay, kita tengok sikit. Seat dia ni boleh buka. Kalau dalam ni compartment tak besar sebab dia jenis sporty kan. Tapi bolehlah simpan wallet kau apa semua kat dalam ni. So okay lah juga daripada tak ada langsung kan. And then aku tutup sikit. Kita tengok part lain pula. Okay, dia pakai Italjet punya ni. Tapi benda ni sebenarnya daripada apa, suspension ni, suspension yang adjustable lah. Oh, kita tengok dia boleh adjust. So motor korang akan ke depan ke belakang, bukan ke bawah ke atas lah. Ni tempat isi minyak dia. Alright. And then aku review sikit meter dia. Meter dia digital klasik lah bagi aku. Sebab dia simple gila. Banyak bunyi dia. Ready, action!